kita ada entiti kita beli. Jadi kita di Kelantan yang marah, kita tidak seperti orang lain. Bila kita jadi contoh hubungan baik antara kaum, sebab agama hamba sendiri tak suruh benda-benda tak suruh. Dia suruh buat contoh sebab baik dengan apa jenis bangsa, sebab Tuhan jadi bangsa ni memang Tuhan jadi, bukan kita buat ni. Orang Cina tak boleh jadi Melayu, Melayu tak boleh jadi Cina. Cuma kita kena ta'aruf ni, bangsa bahasa Arab ta'aruf, kena perkenalan, kena mengenali, kita kena bela, kita kena jaga, kita rasa bersepuluh-puluh macam bangsa berlainan, dan kita suruh untuk bekerjasama dalam benda-benda yang baik, sebab kita berpandu kepada kita.